Saudara, seterusnya perkembangan cuaca seluruh negara. Langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Dr. Anis Nabila Mohamad. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Rantau negara kita kini masih lagi menerima pengaruh angin dari arah barat daya dan juga tenggara dengan kelajuan angin yang boleh mencecah sehingga 40 km per jam. Oleh itu, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan laut bergelora kategori pertama yang dijangka akan berkuat kuasa sehingga ke tengah malam nanti. Amaran ini melibatkan kawasan perairan Kondor, Reef Knot, Layang-Layang, Palawan serta Phuket. Perlu diingatkan, keadaan ini amat berbahaya bagi aktiviti perkapalan dan perairan, terutamanya yang melibatkan bot-bot kecil, sukan dan rekreasi air. Baiklah, kita teruskan dengan tinjauan cuaca semasa bagi Semenanjung Malaysia. Pada ketika ini, hujan dan ribut petir kini sedang berlaku di beberapa tempat melibatkan negeri Perlis, negeri Kedah, Pulau Pinang, utara negeri Perak, Kelantan, Terengganu serta negeri Selangor, negeri Sembilan Melaka serta negeri Johor. Yang menunjukkan keadaan cuaca di negeri-negeri pantai barat semenanjung ini dijangka boleh beransur reda menjelang kelewat petang nanti, dan kami menjangkakan hujan di negeri pantai barat ini akan bergerak menuju ke negeri Pahang menjelang ke awal malam nanti. Manakala bagi keadaan cuaca di negeri-negeri utara semenanjung ini, keadaan hujan di sini dijangka boleh berlarutan sehingga kelewat malam nanti. Manakala bagi Malaysia Timur pula, hujan dan ribut petir kini sedang berlaku di beberapa tempat melibatkan kawasan tengah di negeri Sarawak serta di pantai-pantai barat di negeri Sabah. Namun keadaan hujan di kedua-dua negeri ini dijangka boleh beransur reda dalam sekejap masa lagi. Manakala bagi ramalan cuaca lewat malam nanti pula, di semenanjung Malaysia kami menjangkakan hujan lebih tertumpu di negeri-negeri utara, iaitu di negeri Kedah, utara negeri Perak, negeri Kelantan serta negeri Terengganu. Namun menjelang ke awal pagi, kami menyangkakan baris badai akan berlaku di kawasan perairan Selat Melaka, seterusnya akan bergerak masuk menuju ke kawasan daratan di negeri Perak serta negeri Selangor. Manakala bagi Malaysia Timur pula, hujan dan ribut petir dijangkakan lebih tertumpu di kawasan selatan serta pedalaman di negeri Sarawak, dan pada menjelang ke awal pagi kami menjangkakan hujan hanya lebih tertumpu di kawasan perairan di kedua-dua negeri ini. Baiklah, itu sahaja laporan cuaca untuk hari ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman sesawang Facebook, Instagram, X dan YouTube untuk mendapatkan info yang sahih dan terkini daripada kami. Saya Anis Nabila Mohamad. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.